Maloho o anon marlan tu dia holau. Maloho lao do au mangarat tu. Alai haduan mo na dangula au lulu ya udah. Tong mula mama suhu dah. Balai mo kulo ingu lako. Masuk kulo rajalan jalo gumu, padah kulo ho. Ayo sing mo hole. Tengok kamu mulai ona bang. Aku pihau bilang jual masuk ko barang dia kuya bang nerung sabol tok. Angiri mo jual masuk ko. Turipur na tumago na jual masuk ko le ingu ma. Bang, kalau ngabal gao, tu dia doho lau. Dang tu dia lau, di hutan doau. Maloho o anon marlan, tu dia ho lau. Maloho lau doau mangarat tu. Alai haduan mo nadang ngula au lulu ya udah. Basa haru wadang ngulak ko. Atik buah lilu au haduan. Olo hululi peh. Eh, tak eh. Budia mana yang lawan lagi ke Simbarda, non? Berpikir berita aku dah mulak. Tapi hobi saya ngotor untuk mulak. Tapi ada kira dengan jajiku tu, ho. Kena lulu aku, ho, boleh mulak. Nah, itu dia mahu lulu aku, teh. Hobi saya ngotor untuk mulak. Thank you.
tau nampak jenang bah. Tapi pikir-pikir dia asal lah tu lah dengau. Saya tau ingat kita si Mardan. Tapi gak pikir betul tak ada kemana mana mulak. Tapi hobi saya tentu hobi. Buar hira-hira. Menurut. Bular garu di huang kita balului. Itu dia balului nanti. Enarui itu si sanggami. Dang nai pabuat herapak nasi dari pangaratua. Dang arong dilihat nomor na tuho doho alamakna. Ui, dia tutu hati. Arong dia tutu ujara nomor na ba. Ah, borhat ma wak buah akhir-akhir mas tu. Ba boleh hidup na uli ba borhat. Ima tutu ba. Ui mang kita. Jauh dah berjauh. Oh, berjauh. Jauh dah mu. Bah, kamu di leh. Masuk kamu, masuk leh. Horas leh. Horas. Horas kamu leh. Sanggup tu horas kamu, sanggup dah dulu. Horas leh, bah. Bah, saya nak telefon kamu, mau nak royak kamu. Ah, gimana? Eh, telefon kamu. Nah, dia alamat kan nomor mula di sini. Oh, loh. Ayo, semua nanti. Tapi kira di telepon. Oh, nak mulai sini ujui. Oh, loh. Ah, agak tiatong, Pak. Pak, aduk, dok. Ada ini, Mas, Jok. Apalah, Aro, tujuan mula, Ro. Sapu dah tujuan. Ah, ini, Mbak, Dale. Angga lu 10 tahun. Nak warna mula, angin kasih berdana. Ayo, nak foto yang. Hampur nak rap. Ah, dang, be. Opa tahun nalai, lu hampir rap. Ayo, nak sebut, teman yang ini, dia lagi. Oh, ayo lo balai lo balai kena roh tu so. Ayah pun berak bih ame bih, sebuah semang ngeri bina yang bila iya bih. Bah, apa tu hati? Ayah semua orang memilih bah. Mengiru tu orang macam aku. Ayah bang nak bahagia, ngak putih akam semua dia. Isu pun. Ayah tak tahu orang macam aku, dong ane macam aku mengeru di mana, anak bah. Woi, kurang ane bih. Nah uji hami, jujur tiap kami tu lah, kurang hami dong isan. Lah, pengurus kesilai abad. Ini mana kita sukun? Tu si mana kita berjolok? Tu si maksud tuan. Aku rasa tak buah di butuh lagi ikan parlawi. Oh, mana maju itu juga? Ayah jadi mengarepot. Atole mas, toh mas, sari-sari do, anguru tu son, barang kidang ah, bila? Mana mesti aku kamu kasih ni? Asal sudah ngilalah buah. Bila. Yang dua senari le, siang-siang. Ano sore perlu dua tele. Oh iya le. Ah, suri pura dong dua nuaing. Ada kerja nggak tahe? Kita damu dah le. Kira si tahe lai. Ah, rule si sanggam. Bah,
Songna ni lik kamule nang rot ku dito. Iya, sari leon. Songoni male. Ale mikar sikon na le. Ya do rodu so simarden. Simarden ni die le. Ah, do ngaku na ujui na terus rosok kami minum. Narap pamunya kosi. Oh lo. Nah, sampir sata 2 tahun le rakai rot ku dito ni ma. Ai dua te. Ape. Oh. Ibu tahu mulu menang ini mana main? Nak pulang buat toilet, cuma nak rona rehidungan lah tu son. Mesti cerita kami, rokon. Mulu siri Mardani saat demar bengkel ini, nah. Ini leh. Nyan bengkel triple servicenya di Mbak Subakti ya. Mbak Subakti? Oh, di samping ni pertukang buah ini? Oh, di sini di mana demar bengkel? Oh. Ini apa? Apalah layon, apalah abang dari rusak putan yang menjumpai. Oh, iya betul. Iya, dok. Atau tu siapa berkami yang nubah? Ah, tu siapa jumpai yang mulai. Triple service yang nubah. Oh, boleh. Boleh tengok sama dia. Oh, boleh, boleh. Jom kita, lama kita. Boleh, boleh. Tung, sama ni macam lebar. Oh, boleh, boleh. Semang dia, kamar sokok mahaluan, roti sama miami ade. Ah, Jepang yang mana? Siru si Marda. Oh, boleh, boleh lah. Oh, boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh sama dia. Marda kerejo. Sinar dan. Disol le disol. Di di mana le? Sar dulu. Sar. Oh, boleh tele dah. Hey. Oh. Ah, ini dong lah sana lengona. Pisang gam kan? Oh, lah pisang gam. Wah. Ini lah tinggal. Isi pangkuala le. Isi pangkuala dia. Lalu pas jual mie pas main shopping nih. Oh pasti sapi naik. Oh lo sih tiba-tiba murut so. Ah, ayo pada. Abangmu, abangku, si Mardin. Oh lo ya, si Mardin. Masih masih mau jemput jual, sama jual jual. Ah, ade. Oh, lo. Abang Sumut ni lo maksudnya. Ah, saya tahu. Biar abangmu be. Aku masih Mardin. Masih Mardin dong kan. Oh lo, bye-bye Ima. Ay, siya ato kumulat. Tayo mo naman ito. Lang bulo sa iyo, ito lang ang nabag ko. So sa halak ko. Lang ang nabag ko, lang ang itok ko. Kasi kayo makuha ko yung bag ko. Di ba sa roho abang mati? Ay, muna ito sa salin ko. Sa tatoo siya utang jo. Ako ng gabi, mga rato ko, hasaya ko gabi, lang ang tobe mula. Tayo mo naman ito. Lang ulo mulak. Walo tong nagabi abak ko beho. Lang ulo mulak. Nga ubo to. Walo di hutan no gay manguda do. Ako to bo kerjo ko jol. Ao no, sasalin mula na toko. Beren di hutan. Bona pasogi mu. Na ibo to hodo no nga kerjo son. Ata bo kerjo no ram ning mangiro heming do. Alasan mo do mga jakaw mulak. Tama mo kerjo do. Ba baliya siya. Baliya. Dangarong dangolo. Tanga bakko. Lam sino ko? Tapi kisah Sony lupa domu. Wah, orang wah. Kamu yang sobat ku. Wah, agak belum apa warna pasir kamu teh. Lupa. Dah kalau berdua situ. Atau lemak, bawa sama Nilo.
itu ada yang songoni itu. Bakar na pugusi ngaku abang. Tu ngawak ku bio tuak mo mara bang tudik ko usok. Ang sono. Berua mula. Masih dong. Tamu lama kata. Ato, mai. Ah, ngapor ni ni. Ano mai jawab tahai. Ayo, kita mau lebih. Kau ngeri dia leh. Ya, nggak mau piyum, Pak. Ya, pada jolo-jolo dia leh, Son. Mulungan non, lilik kamu isok, man, kus-kus namai. Ayu HP, waru-waru roh tuh, Son. Olo tuh gali, bisa dari ngeri dia. Ale, kula 5 tahun ini, Pak, narahi, makarat tuh, Son, kula mulut tuh, kalau nggak liat, dibasak di huta. Ini, itu ngeri nih, aneh huru kamu sini, ya. Ini nama ngobrol leh. Mulu mohob, senang ngali, mulu ngali, senang tuh nama mohob, Pak, dan ngeruk pasokan. Alai mas mulai. Mulai nak kaningan, saya suku-suku dulu aku. Buasa nak kaningan, terhatu pia di arah kamu mulai saya bengkel. Tapi, nak tak tahu apa tu si, neng lupa jumpa dulu kamu tulai si Mardan. Tapi kalau lupa jumpa nak kamu, kira mendiga gara, kira nak sanggul bisa dulu, aku terus manggil dulu kamu. Ini nak suku-suku dulu aku nak kaningan, alai, anda mati, aku suku di jauh dulu aku. Iya dong, neng kusukun. Ah, lain macam berpikir. Ngamar 70 tahun kami dan Pak Juppa. Ada harga itu di mana diba. Apalagi itu apa satu tahun. Tapi ada sini apa benar nak. Nak kamu hidup mula. Kami persuadu diba kami abang. Lain macam berpikir. Si buah sama dohonan. Kamu hidup si patah. Kalau itu gak lupa guna pasuki nala ni akan nama saun. Sebut ni. Jadi bukan nama le. Ayam mula nama bersuku tau. Ale. Enang pi pasu ada ibu gaya bang na ay. Atong luang kini berdua. Enang apa pula meninggal hati ibu buru. Nukan nama jo. Ano nak tuju bni? Oh, bukan itu. Ayam jalan bersuku. Mula nama berdua. Enang apa pula para misi ibu. Oh, boy, nah, hey, ibu mana tu nara hey, anak, tinggalan di mana, alamat nak? Oh, satu tu sih dengan stokin. Oh, ada jual mana macam tu? Oh, lo, tadi kami. Eh, atau pun macam apa? Saya buat tidak ada, jual mana kita? Aye, tu sendiri mak. Aye doh, atau kita mak asal turah hati ya, turah top. Sudah pegos semua le. Pun mau le. Ini baru mau roh le, baru baru ni. Yang ada kena si pasangan ni halak layon le, tuamu ide saya di arah nak tuson. Madok kena hai. Ada beronik saya tahu. Dok kau mah ada minyak dulu nomu. Sono dang dia. Ang dia mah dok kon. Nang paper sudah aja dia bangmu. Ada apa bawa dua asal mending mula kau bersyukur. Tak penting ngau bayar nasi tolak gugukku. Kau dah iba pada dokmu bawa apa bayaran? Kau dapat bawa ni dua sa ratusan. Jadi kalau nengulu kau bawa mula kau. Isu ramu nuru ratusan. Dok pernah lah mula kau pola parmi syutu aku. Nasib orang kau semua. Pola ratusan kau parmi jiko. Lain mula kau senari kau. Kau nak mele? Ati buhay, bigi hala kanok kita isong marswali. Tukang Marcos muna mahita magkatay pita. Arang pala buhay, isong mahita magkatay. Iba kas mo, ala mo, doon maka nahudududulaw di luar ron. O pinang cocok kumatuwa kas mo. Tole mang giya. Tung pinang akoy ho, hita na sa mular. Ang guaw, tong dohang kapo sa mular do hita. At tong mula mamasugod ah. Wala mo kulay ngulak ko.
Masa perlu rajalan jalan kamu, kan dia kurwa kok. Tolong sini.